Biologi sel dan organel sel ini bab mudah, tidak ada proses yang rumit. Kebanyakannya adalah hafalan, hafal struktur dan fungsi. Kalau keluar usulan SPM pun biasanya digabung dengan subtajuk yang lain, contoh pergerakan bahan. Kadang-kadang digabung dengan pembagian sel. Biasanya soalan satu atau dua, soalan satu atau dua ini adalah soalan aras rendah. Kalau ikut format asal, 3 markah pengetahuan, 3 markah kefahaman. Biasanya kalau kita tengok sel yang ada di lukisan di buku itu adalah lukisan 2D, 2 dimensi. Jadi kita tidak dapat gambaran keseluruhan macam mana rupa sel. Bila kamu naik Prayu, tingkatan 6 atau A-level atau asasi, kamu akan belajar lebih terperinci struktur sel, sebenarnya lebih rumit daripada yang kita bayangkan. Jadi hari ini kita melancong ke dalam sel. Sel seperti yang kamu tahu adalah unit asas hidupan. Asas hidupan yang mana sebahagian besar proses fisiologi yang berlaku di dalam sel. Sebagai contoh penghasilan enzim, penghasilan bahan protein, penghasilan tenaga, tidak balas enzim, kebanyakannya berlaku di dalam sel. Tidak banyak proses yang berlaku di luar sel. Jadi kalau sel itu mati, tisu mati. Kalau tisu mati, organ boleh mati. Dan bila organ mati, kadang-kadang sistem boleh berhenti berfungsi dan akhirnya organisme itu mati. Contoh, kalau berlaku stroke, bila berlaku stroke, maka aliran darah ke bahagian tertentu otak itu akan berhenti. Katakanlah aliran darah ke bahagian motor, yaitu yang mengawal pergerakan. Jadi akhirnya bila tisu itu mati, maka tiada lagi impuls dihasilkan dan tisu saraf itu akan mati, maka orang itu akan lumpuh. Jadi bila aktiviti sel berhenti, kemungkinan aktiviti tisu akan berhenti dan organ pun boleh berhenti berfungsi. Ini membran plasma seperti yang kamu tahu ada 2 lapisan, atas dan bawah. Oke, membran plasma ini dipanggil mozaik fluid ataupun bendalir mozaik. Sebenarnya membran plasma ini memang pun bendalir. Fosfolipid. Ini kuning-kuning ini fosfolipid. Yang ungu ini adalah protein globular. Boleh jadi protein liang, boleh jadi protein pembawa. Dan seperti yang kamu belajar, lebih rumit sebenarnya strukturnya. Ada unjuran-unjuran glikoprotein dengan glikolipid yang sebahagiannya besarnya terlibat dalam pengecaman. Jadi sel boleh kenal bahan yang mau masuk dan bahan yang keluar. Dan sel boleh kenal bahan asing, virus, bahan kimia. Itu sebabnya bila kita terkena bakteria, akan ada gerak balas. Bila ada bakteria masuk atau virus, akan ada gerak balas imunisasi. Sebenarnya sel itu mengecam, mengenal pasti antigen benda asing itu, dan menghasilkan bahan kimia yang mencetuskan tindak balas imunisasi. Contoh paling senang lah kalau kita digigit nyamuk. Jadi air liur nyamuk itu protein. Protein itu dikenal oleh sel sebagai antigen benda asing. Akhirnya tercetuslah gerak balas imunisasi, maka berkumpullah sel darah putih di situ dan kawasan itu akan jadi merah dan bengkak. Oke. Nah, itu fungsi glikoprotein salah satunya. Yang macam tali-tali ini adalah fiber. Fiber yang fungsinya adalah memberi kekukuhan, mengukuhkan bentuk sel. Itu sebabnya kalau kita tarik kita punya kulit tidak tercabutkan. Nah, di dalam ni ada banyak fiber. Fiber ini tali-tali yang mengikat bahagian dalaman sel yang menyebabkan sel itu ada sifat kekenyalan, kukuh. Lentur, boleh lentur tapi tidak koyak. Ini kita kenal mitokondria, ada 2 lapisan membran dan permukaan dalamnya berlipat-lipat seperti yang kita tahu dalam biologi. Bila permukaan itu dilipat-lipat tujuannya menambah jumlah luas permukaan. Untuk apa? Yang kuning-kuning ni ATP, supaya lebih banyak ATP boleh dihasilkan.
Masuk kita ke nukleus dengan ribosom. Yang ini nih, kamu nampak ini adalah jalinan endoplasma. Oleh kerana dia licin, tidak ada ribosom, maka ini adalah jalinan endoplasma licin. Jadi kamu bayang tuh, berserabutnya dalam sel itu padat. Jadi bila kita melalui lapisan membran dalam, kita masuk ke dalam nukleus. Kita melalui liang membran nukleus. Di dalam ini kita tahulah DNA. DNA itu dipintal-pintal macam kita pintal benang menjadi kromosom. Dan kromosom kita tidak akan nampak melainkan masuk fasa pembahagian sel. Barulah kromosom itu jelas kelihatan bentuk X yang kita nampak. Jadi dipintal sebenarnya DNA itu adalah polimer rantai lurus. Ini dia DNA ini. Apa fungsi DNA? DNA seperti yang kita tahu adalah membawa maklumat perwarisan. Apa dia? Di dalam itu ada banyak kod. Ada yang membawa ciri-ciri kita, contoh warna rambut, warna mata, saiz jantung, di mana kedudukan jantung, dan kod-kod protein. Kebanyakan yang dibawa itu adalah DNA ini adalah kod protein. Kalau kamu belajar tingkatan 6, Prayu, A-level, kamu akan belajar nih sintesis protein. Di situ tuh tertulis kod-kod protein. Ini nih enzim, saya rasa nih RNA polymerase. Katakanlah ini adalah kod kepada amylase, air liur, amylase. Jadi RNA polymerase akan menyalin kod itu dan membuat mRNA. Yang merah-merah ni mRNA. Messenger RNA. RNA pembawa utusan. Utusan apa? Jadi katakanlah tadi kandungannya tu disalin daripada gen amylase. Nanti mRNA ini akan difotostate oleh ribosom, disalin untuk menghasilkan amylase. Enzim. Jadi nanti mRNA ini akan dibawa, boleh disalin di luar, ada yang sebahagiannya disalin di luar saja di sitoplasma, tapi sebahagian besarnya akan disalin di sini. Jalinan endoplasma kasar. Inilah amylase. Oke, endomembran ada dua, jalinan endoplasma kasar dan licin. Kasar yang ada ribosom, licin yang tiada ribosom. Kasar terlibat dalam sintesis protein, licin terlibat dalam sintesis lipid dan setengah-setengah karbohidrat. Contoh fosfolipid. Fosfolipid dihasilkan oleh jalinan endoplasma licin. Kalau enzim, protein, memang jalinan endoplasma kasar. Kenapa? Sebab ada ribosom. Jadi, bila sudah terlampau banyak protein di dalam, jalinan endoplasma kasar ni akan menggelembung, menghasilkan gelembung-gelembung yang kita panggil sebagai vesicle. Ini akan membentuk vesicle. Vesicle ini akan bergerak di dalam sitoplasma dan bergabung dengan alat Golgi. Alat Golgi akan menukang lebih lanjut, membuat ubah suaian kepada protein tadi supaya dia menjadi berfungsi. Maknanya boleh dipakai sudah. Dan sama juga alat Golgi akan menggelembung, menghasilkan vesicle, dan vesicle ini akan akan bergerak ke membran plasma dan membebaskan kandungannya, air liur, amylase. Sebahagian vesicle akan kekal di dalam sel, yang kita panggil sebagai lisosom. Lisosom ini ada enzim lisozim. Bukan setakat memusnahkan antigen, tetapi lisosom juga memusnahkan organel-organel yang sudah tidak berfungsi, yang sudah mati. Tujuannya supaya dicernakan menjadi bahan kimia, dan bahan kimia itu akan diguna balik, di-recycle, dikitar semula. Jadi begitulah proses ataupun perkara-perkara yang berlaku di dalam sel.